Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan kita tentang komik seri Putra yang ini, dimana kita telah masuk ke episode yang ketiga yang bertajuk Putra Jejak Warisan, dan topik yang kita bahaskan adalah sejarah dan budaya di serata dunia. Jadi untuk di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi, dimana di video yang lalu kita telah sampai ke bab yang kedua. Jadi untuk di video pada kali ini kita akan sambung lagi di bab yang ketiga. Jadi seperti mana yang kita tengok di bab yang kedua di video sebelum ini, mereka telah berjumpa dengan timbalan pengetua yaitu Tuan Godfrey. Dan Tuan Godfrey mengatakan bahawa Museum Sejarah dan Budaya Dunia Pulau Momos telah dirompak ataupun dicuri barang-barang artefaknya. Jadi apakah yang akan mereka buat selepas itu? Jom kita tengok sama-sama. Jadi sekarang kita akan masuk ke bab 3 yang bertajuk Remaja Misteri Muncul Lagi. Siapakah remaja misteri itu? Jom kita tengok di sini. Oke, di sini kita tengok di bilik persidangan. Mereka ni semua macam bermesyuarat. Bukan macam, memang pun bermesyuarat kan. Jadi situ dia punya tajuk ataupun dalam tajuk depannya tu, di depan tu ataupun macam banner kan, di situ ditulis Operasi Selamatkan Museum Sejarah dan Budaya Dunia Pulau Momos. Jadi di sini kita tengok Carlos ni sedang berucap di depan kan, baru dia cakap, baiklah semua, peluang untuk dapatkan maklum balas daripada setiap negara dan rakyatnya ada di depan mata kita. Museum itu perlu perubahan imej dan dipopularkan semula supaya semua orang lebih peka terhadap sejarah dan budaya hebat dunia. Apa cadangan? Jadi seseorang ada angkat tangan antara putra-putra itulah. Dan kemudian siapakah yang angkat tangan? Itu adalah junta. Dan kata Carlos, silakan junta. Baru kata sejunta, menurut laporan ini, bukan museum di Pulau Momos saja, museum lain di seluruh dunia hadapi masalah sama kebelakangan ini. Ini menunjukkan generasi baru semakin kurang mengambil berat sejarah dan budaya. Jadi saya rasa kita perlu jadikan tempat ini kesukaan ramai dan buat perubahan besar. Baru tu ada lagi satu orang yang antara putra tu yang angkat tangan. Baru cakap, tapi siapakah yang kata itu? Itu adalah Leon. Jadi di sini kita tengok apa kata Leon. Tapi sejarah dan budaya perlu dihormati dan tidak boleh diambil mudah. Jadi aspek keasliannya perlu dikekalkan sebanyak yang mungkin. Kata Shell, kalau begitu bukankah sama saja dengan yang lama? Kata Albert lagi di sini. Tapi kalau kita tukar kandungan, sejarah akan hilang makna yang asal. Kata Javin lagi, sejarah adalah perkara yang berlaku pada masa lampau. Tentulah remaja tak faham kerana mereka tak laluinya. Baru kata Javin lagi, itulah sebab ramai orang tidak suka subjek sejarah. Kata Utsman di sini, kita tengok. Ini ke yang dikatakan jurang generasi? Berkata Felix, nampaknya tangkap pencuri lebih penting berbanding perkara ni. Saya dah fikirkan rancangan yang komprehensif. Baru kata Carlos di sini, awak dah menyimpang dari subjek Felix. Baru kata Carlos lagi dengan si Vladimir, Vladimir jangan tidur. Kita tengok di sini Vladimir ni macam mengantuk lah kan. Baru Vladimir cakap di sini, saya mengantuk lah. Jadi dicepatkan masa lagi sini. Carlos pun berkata, memandangkan semua orang ada pendapat berbeza, kita bertenang dulu, kita bincangkan kemudian. Untuk perubahan museum ni, cara pameran itu penting, tetapi kandungan pameran juga jangan dilupakan. Jadi boleh tak semua orang beri beberapa contoh sejarah dan budaya tempatan masing-masing. Jadi Carlos ni minta cadangan kepada semua putra-putra ni dan bentangkan apa tokoh-tokoh yang terkenal di negara-negara mereka. Maksudnya kalau di negara Amerika, yaitu di negara Carlos, apa tokoh-tokoh yang terkenal di Amerika ataupun di negara Carlos lah. Sama juga dengan putra-putra lain. Mereka mesti ceritakan tentang tokoh-tokoh negara mereka sendiri. Baru kata Carlos di sini, mungkin kita boleh dapat inspirasi dari situ. Baru semuanya ni pun, semua putra ni pun tersenyum. Baru kata mereka, itu ide yang bagus. Jadi di sini kita tengok mereka pun menulis lah, maksudnya macam mencari tahu siapakah tokoh-tokoh yang terkenal di negara mereka masing-masing. Baru kata Shell di sini, oh saya dah ingat sekarang, Perancis ada seorang pelukis terkenal bernama Michelangelo. Baru kata Felix, tunggu, bukankah dia orang Spanyol? Baru kata Shell, dia orang Perancis lah. Awak nak curi dia ke? Baru kata Leon ni, saya rasa pernah dengar nama tu masa kecil dulu. Rasanya dia kawan moyang saya. Jadi dia orang Jerman lah kan, kata si Leon. Baru Felix dengan Shell ni macam terkejut. Iyakah?
Baru tuh kata tiba-tiba di sini di sebelah si Leon nih ada Alex. Dengan santainya Alex nih pun cakap, Michelangelo sebenarnya seorang pelukis Itali. Semua si Leon, si Ciel sama si Felix nih pun macam terdiam dia. Baru tuh kata Ciel, orang Itali rupanya. Hahaha. Baru kata Leon, awak ni bijak lah Alex. Kata Albert, mungkin sebab kami tak berapa arif sangat tentang seni. Baru Leon ni pun mengangguk dengan si Carlos mengangguk juga. Baru tu kata Albert, apa kata kita cakap tentang pencipta dari Amerika, Thomas Edison. Baru kata Carlos, oh saya kenal dia, saya kagumi Edison sejak kecil lagi. Dialah yang buat teori selepas tengok apple jatuh dari pokok tu kan, kata Carlos. Baru tu kata Albert dengan senyum, haha, iyalah. Baru kata Alex di sini masih lagi dengan serius kan dia menulis di situ. Baru dia cakap, orang yang menemui graviti daripada kisah Apple tu ahli fizik, Isaac Newton. Thomas Edison pencipta mentol lampu. Baru sini kita tengok Albert ni pun macam rasa macam putus asa suah. Baru dia cakap, kita sendiri pun tak tahu menahu fasal sejarah dan budaya negara sendiri. Baru kata Shell, kalau perkara ini diketahui umum, kita mesti diketawakan. Semua keluarga diraja dan pemimpin dunia akan dimalukan. Kata Leon, apa saya buat selama ni dalam kelas sejarah? Baru kata Felix, kita kena cepat cari pencuri tu, dapatkan kembali artefak tu semua dan letak di museum. Itu cara terbaik. Kata Alex, jangan panik semua, awak masih ada masa untuk ulang kaji dan cari maklumat sekarang. Saya akan berusaha bantu awak semua, kita berusaha lah sama-sama. Kata Albert lagi, betul, memandangkan Alex arif sejarah, apa kata kita guna negara awak, yaitu negara brokoli. Negara brokoli sebagai konsep utama museum yang baru. Baru kata Alex ni pun dengan cemas, tak boleh lah. Baru tu kata Alex lagi, walaupun ada orang terkenal yang menyumbang kepada masyarakat negara saya, tapi mereka tak boleh dibandingkan dengan orang lain bertaraf dunia. Jadi baru si Shell ni pun dengan Albert ni pun macam terharu, macam sedih ya kan. Baru kata dalam hati dorang, Alex cakap semua ni sebab dia rasa negara dia lemah dan takut orang lain ketawakan dia. Baru tu si Shell dengan Albert ni pun pergi peluk si Alex. Baru cakap si Albert cakap, jangan risau Alex, walaupun orang terkenal di negara awak sekecil brokoli, kami tetap hormati mereka. Baru tu di sini kita tengok Carlos pun cakap, ini tugas yang penting, jadi kita perlu bahagikan kerja untuk selesaikannya. Kita buat dua kumpulan. Satu kumpulan bertanggung jawab hasilkan kerja-kerja inovatif. Satu kumpulan lagi cari maklumat pencuri itu. Jadi orang dibagikan kepada dua kumpulan, yaitu pertama yaitu kumpulan yang akan mengambil alih lah tentang museum tu kan, macam mana dia mau ubah suai tentang museum tu. Baru yang satu lagi akan mencari maklumat tentang pencuri tu. Jadi semuanya ini pun, jadi semua putra-putra pun mendengar dengan serius. Baru kata Alex di sini, putra Carlos memang ketua yang hebat. Kata Albert, jadi apa perkara pertama kita kena buat? Kata Carlos, pertama saya nak penduduk pulau memuas undi. Jadi di sini kita dicepatkan masa lagi keesokan hari selepas sekolah. Kata di sini banyak orang ramai. Baru tu banyaklah orang bagi pendapatnya tentang sejarah nih kan. Baru tu kata kita tengok di sini ada tiga orang yang tanya, tiga orang yang berkata di sini. Kita tengok orang yang pertama, sejarah saya paling tak suka subjek tu. Kata orang yang kedua, saya rasa subjek sejarah buat orang rasa nak tidur. Kata orang yang ketiga, saya tak ada masa nak cakap. Dan siapakah yang bagi surat-surat tu ataupun macam kertas tentang sejarah tu kan. Jadi siapakah yang bagi kertas-kertas tu semua? Yang bagi kertas-kertas tu adalah Alex. Jadi apa yang ditulis dalam kertas tu? Di dalam kertas tu ditulis apa pendapat anda tentang sejarah. Jadi Alex ni bagi dorang kertas tu supaya dorang jawab apa pendapat dorang tentang sejarah. Jadi itulah dorang punya pendapat-pendapat tadi. Contohnya macam dorang cakap macam sejarah ni buat orang tidur dalam kelas. Baru ada lagi cakap macam dia nak mau layan. Dia cakap saya tak ada masa nak cakap. Baru tu kita di sini Alex ni pun cakap dalam hatinya sambil pungut kertas tu yang jatuh di lantai kan. Baru dia cakap, reaksi penduduk di sini seperti yang dijangkakan. Bila sebut saja sejarah, wajah semua orang berubah. Baru tu dia pun berpaling ke arah Albert. Baru kata Alex di sini, putra Albert. Baru kita tengok di sini semua banyak perempuan-perempuan yang dekat dengan putra Albert. Baru tu kata perempuan-perempuan ni pun, putra Albert,
biar saya pergi sana. Saya buat apa saja untuk tuanku. Baru tuh kata Alex di sini dalam hatinya lah kan. Baru dia tengok dari jauh. Dari jauh Albert nih yang dikelilingi ataupun dikerumuni oleh perempuan-perempuan. Baru dia cakap, atau lain orang lain reaksinya. Nah, baru tuh seseorang datang ambil kertas yang jatuh di lantai itulah kan. Baru dia cakap, apa pendapat Anda tentang sejarah? Apa nih? Dan siapakah orang tuh? Dia adalah, kata dulu sini, Alex pun cakap, kami sedang buat satu bancian. Awak suka sejarah? Baru tuh siapakah yang cakap? Ya tadi tuh yang pegang kertas tuh, itu adalah Whitby Robinson. Baru kata Alex, Whit, oh awak rupanya, saya gembira jumpa awak di sini. Kata Whit dengan macam panik, soalnya kan dia panik. Baru cakap, Alex, jangan cakap kuat di tempat awam, malulah. Baru kata Alex, maaflah, kebetulan pula kita jumpa di sini. Baru kata Whit, kita berdua pelajar di sini. Apa yang kebetulan sangat? Baru kata Whit lagi, bancian apa awak buat nih? Kata Alex, kami sedang buat kajian pendapat orang ramai tentang sejarah dan budaya. Awak suka sejarah, Whit? Nah, Alex ni pun tanya, adakah si Whit ni suka sejarah? Baru kata Whit, bukan saya tak suka, boleh tahanlah, sambil dia tengok, sambil dia pandang mukanya, sambil dia pandang Alex lah. Baru tu Alex ni pun macam terharu dia. Baru dia kata, baguslah. Baru sambil dia peluk lah kan si Whit ni. Baru kata Whit, kenapa nih, saya menang sesuatu ke? Ada hadiah? Baru kata Alex, taklah. Daripada semua orang yang saya tanya hari ini, awaklah orang pertama yang tak jawab tak suka sejarah. Terima kasih banyak-banyak. Lepas tu Whit ni pun tolak si Alex. Jangan gembira sangatlah, saya cuma jujur saja, bukan nak tolong awak pun. Baru kata Alex, sebab awak jujur lah saya rasa gembira sangat. Best. Lepas tu dia mau peluk lagi si Whit ni. Baru Whit cakap, jangan dekat. Baru kata Alex di sini sambil angkat tangannya, mulai sekarang kita bersaudara. Whit ni pun terkejut sah. Apa? Bertu Whit ni pun mau pergi sah dari situ kan. Bertu kata si Whit, saya sibuk lah, saya tak ada masa nak main dengan awak. Bertu kata Alex di sini, janganlah kejam sangat. Baru tu dia jumpa seseorang, baru dia mau bagilah kan tu kertas bancian. Baru tu kata Alex, maaf, awak suka sejarah? Baru tu orang ni pun pergi ambil kertas tu daripada tangan si Alex. Baru tu dia pergi koyak-koyakkan. Dan siapakah yang pergi koyak-koyakkan tu? Itu adalah Colin. Jadi remaja misteri yang dimaksudkan tu adalah Colin. Maksudnya remaja misteri muncul lagi. Jadi remaja misteri itu adalah si Colin. Baru kata Alex di sini lepas si Colin ni koyak-koyakkan kertas tu, baru kata Alex, kenapa awak koyak kertas saya? Awak ni teruk betul lah. Baru kata Colin, siapa bagi kebenaran awak buat benda membosankan begini? Kata Alex, sebarkan kesedaran tentang sejarah dan budaya bukan benda membosankan. Kita patut berterima kasih kepada orang terdahulu kerana kita dapat hidup sesa sekarang. Cara untuk kita tunjukkan penghargaan ialah mengingati mereka. Kata Colin, malaslah dengar awak cakap lagi. Baru tu Alex ni pun tahan dia dari belakang. Baru kata Alex, jangan lari. Baru kata Colin, lepaslah. Saya benci sejarah. Sejarah seperti sumpahan yang mengikat kita. Saya nak sejarah lenyap dari dunia ni. Dan lepas tu dia pun berlari. Maksudnya pergi dari situlah. Baru tu kata Whit ni pun sambil tengok dia, pertama kali saya nampak dia begitu marah. Dia salah makan ke? Baru Alex ni pun cakap, Whit, awak kenal dia ke? Baru kata Whit, ya, nama dia Colin. Dia teman sebilik saya. Dia selalu macam tu ke? Kata Alex. Lepas tu Whit ni pun menggelengkan kepalanya. Baru dia cakap, dia pendam tetapi dia layan orang dengan baik. Dia ahli pasukan baseball. Ahli pasukannya anggap dia boleh dipercaya dan diharapkan. Kita tengok macam muka Alex ni pun muka serius kan. Baru dia pandang muka si Whit. Baru kata si Whit, kenapa Alex ni pun masih lagi dengan mukanya yang serius sambil memandang wajah si Whit. Baru kata Whit, kenapa saya jawab semua soalan awak? Baru kata Alex, saya lega awak ada di sini, Whit. Awak banyak tolong saya. Kata Whit, sudahlah, saya dah cakap saya bukan nak tolong awak. Kata Alex lagi,
Saya tak kisah kalau orang lain tak pedulikan saya, asalkan awak ada untuk beri sokongan, Wit. Baru tu kata Wit, saya tak nak cakap dengan awak lagi lah. Baru tu dia pun pergi dari situ. Jadi apakah yang akan terjadi selepas itu? Kita akan sambung di video yang seterusnya dalam bab yang keempat. Jadi ini adalah akhir daripada bab yang ketiga. Jadi sebelum kita habiskan kita punya video ni, kita tengok dulu dia punya nota. Jadi di sini ada dua muka surat dia punya nota tentang museum terkenal di dunia. Jadi apakah museum-museum tu? Jom kita tengok sama-sama. Dari sini 3 aja lah aku bacakan. Yang 3 lagi korang boleh baca sendirilah. Sebab di sini ada 6 museum yang terkenal di seluruh dunia. Jadi hanya 3 saja yang aku akan bacakan. Jadi jom tengok. Museum mempamerkan artifak berkenaan sejarah, revolusi, budaya, seni, teknologi, sains semula jadi dan aspek lain yang berkaitan, supaya orang ramai dapat belajar tentang pencapaian manusia pada masa dahulu. Banyak negara di dunia ini tidak mempunyai museum sendiri dan ada museum yang menjadi terkenal kerana artifak mereka. Di bawah ialah 6 museum yang terkenal di dunia. Jadi di sini aku akan baca 3 museum yang terkenal di dunia saja. Jadi untuk 3-nya lagi korang boleh tengoklah sendiri. Korang boleh bacalah sendiri. Jadi di sini kita tengok yang pertama, museum yang pertama yaitu Museum Louvre dari Paris, Perancis. Kita tengok dia penerangannya di sini. Museum Louvre pada mulanya sebuah istana dan menyimpan banyak arca, lukisan, kraft dan lakaran dari berbagai kawasan dan masa. Antara artifak paling bernilai di museum tersebut ialah lukisan dari Itali yaitu Mona Lisa. Jadi Mona Lisa ni sebenarnya daripada Paris, Perancis. Patung Greek Venus di Milo dan patung Greek purba Winch Victory of Samothrace. Baru yang kedua, Museum British di London, Britain. Kita tengok di sini. Museum British asalnya sebuah perpustakaan persendirian dan mempunyai lebih 8 juta barang pameran. Antara koleksi paling terkenal ialah tablet batu Rosetta, hieroglif Mesir kuno. Museum ini juga menjadi rumah pada artifak Babylon, India, Greece, China dan juga Mesir. Dan di sini kita tengok yang terakhir untuk museum yang terkenal di dunia. Kita tengok Museum Seni Metropolitan di New York, Amerika. Jadi di sini kita akan tengok dia punya penerangan. Merupakan museum terbesar di Amerika, terletak bersebelahan Central Park, New York. Ia mempamerkan lebih 2 juta artifak termasuk lukisan Mesir kuno, lukisan Eropah, hasil seni Amerika dan pakaian rasmi dari 5 benua. Museum ini juga dihias dengan pelbagai gaya seperti kuil Mesir purba, Taman Suzhou China, mural dinding Perancis dan tempat pendiangan British. Sangat menarik. Jadi kalau korang berpeluang untuk pergi ke sana, bolehlah jalan-jalan di sana kan. Jadi tiga museum lagi itu yang korang boleh baca sendiri di sini ada. Jadi korang boleh tengok sendiri di sini, ya. Jadi 3 museum itu adalah Museum Hermitage daripada Rusia, Museum Istana daripada Beijing, China, dan Museum Kebangsaan Tokyo, Jepun. Jadi korang boleh tengoklah di sebelah ni. Jadi itu adalah nota-nota di bab yang ketiga. Jadi itu saja untuk video pada kali ini. Terima kasih kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya dan kita jumpa di next video. Jangan lupa untuk like, share, komen dan juga subscribe. Kita jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye bye. Ciao.